أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله وبحمده السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم عدد ما وسعه علم الله الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وأصلح أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وفرج عن أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وارحم أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وألف بين قلوب أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم لما تحب وترضاه وافتح لنا فتوح العارفين بك بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, kembali berjumpa dengan saya Al-Faqir Ilallah Sultan Mujahidin dalam kajian kitab Al-Anwar fi Adabis Suhbati Indal Akhyar, karangan daripada Sayyidil Imam Abdul Wahab Asy-Sya'rani radhiyallahu ta'ala anhu. Pada pagi ini kita telah pun sampai pada muka surat 153. Masih menjelaskan tentang di antara adab-adab para aulia dalam kehidupan sehari-hari mereka. Jadi adab yang disebutkan dalam kitab ini seluruhnya ini adalah merupakan adab yang dilakukan setiap hari, bukan sekali-sekala, tiap hari mereka lakukan. Mereka praktikkan, mereka amalkan, bukan sekali-sekala atau bukan sekali dalam seumur hidup, tapi ianya memang telah menjadi bahagian daripada hidup mereka. Wa min adabihim, dan diantara adab para aulia muwadzabatuhum alal istighfari thalatha, senantiasa beristighfar 3 kali. Wa ala qiraatil Quran, membaca Al-Quran. Wa ayatil kursi, membaca ayat kursi. Wa akhir suratil kahfi, membaca akhir suratul kahfi. Wa qul ya ayyuhal kafirun wa qul huwallahu ahad wal muawwidhataini 'indan naum, sebelum tidur. Jadi amalan yang disebutkan tadi ini disebutkan diamalkan sebelum tidur. Pertama istighfar 3 kali. Mengapa perlu 3 kali? Mengikut 3 alam yang ada pada diri kita. Dalam diri kita ini kan ada 3 alam secara umum. Yang pertama adalah alamul mulk, yang kedua adalah alamul malakut, dan yang ketiga adalah alam al-jabarut, macam itu ya, kalau dalam tasawuf macam itu. Jadi baginda sallallahu alaihi wasallam mengajarkan kita untuk membaca 3 kali. Masing-masing bacaan itu kita niatkan untuk perlindungan dan penjagaan pada setiap alam kita. Istighfar yang pertama untuk alam al-mulk, alam syahada, alam nampak ini. Yang kedua adalah alamul malakut, manakala yang ketiga adalah alamul jabarut. Penyebutan jumlah dalam setiap amalan itu mempunyai hikmah. Bukan saja-saja letak macam itu, tapi memang ada hikmah dia, ada rahasia dia.
Macam itu 3 kali sebelum tidur. Dan kita melakukannya pun kita kena betul-betul menghadirkan hati. Wa ala qiraatil Qur'an, demikian juga membaca Al-Qur'an sebelum tidur. Tak kira lah mungkin 10 ayat, 20 ayat. Wa ayatil kursi, dan membaca ayat kursi secara spesifik. Wa akhir suratul kahfi. Tadi itu ada maktuf kan? Wa ayatul kursi wa akhir suratul kahfi, membaca akhir suratul kahfi. Beberapa ayat akhir suratul kahfi yang selalu kita amalkan. Wa qul ya ayyuhal kafirun, membaca qul ya ayyuhal kafirun. Di sini semuanya ada hikmah. Ada hikmah dia. Membaca Al-Qur'an untuk mengambil keberkatan daripada Al-Qur'an, membaca ayat kursi untuk perlindungan, akhir suratul kahfi untuk penjagaan juga daripada dajjal dan sebagainya. Wa qul ya ayyuhal kafirun untuk memantapkan tauhid kita. Wa qul huwallahu ahad, demikian juga untuk perlindungan dan penjagaan tauhid. Wal mu'awwidhatani 'indan naum, demikian juga membaca qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas sebelum sebelum tidur. Nah, inilah beberapa amalan yang diamalkan oleh para aulia menjelang tidur. Wa 'alat tasbih salasan wa salasin, demikian juga mereka membaca tasbih 33 kali. Wat tahmidi salasan wa salasin, tahmid 33 kali. Wat takbiri salasan wa salasin, arba'an wa salasin. Takbirnya 34, maknanya jumlah kalau kita jumlahkan tasbih 33 kali, tahmid 33 kali, takbir pula 34, maknanya 100. Dan ini merupakan satu di antara amalan Siti Fatimah Az-Zahra radhiyallahu taala anha. Pada suatu masa Siti Fatimah datang mengadu kepada baginda sallallahu alaihi wasallam. Mengadu bukan bermakna tak puas hati atas takdir Allah. Nah, ini kalau dalam bahasa bahasa tasawuf dia itu dipanggil ad-dilal. Ad-dilal itu maknanya bermanja-manja kepada ayah beliau, yaitu baginda sallallahu alaihi wasallam. Bukan berkeluh kesah macam kita mengeluh kesahkan suatu musibah kepada orang lain, bukan. Jadi Siti Fatimah radhiyallahu taala anha wa alaihi salam pernah datang kepada baginda sallallahu alaihi wasallam bermanja-manjalah, Abah, bagilah saya satu pekerja, satu pembantu macam itulah, hamba untuk tolong-tolong ke rumah. Ya, sebab saya kan ada beberapa anak. Ya kan. Sebenarnya bukan sebagai ungkapan ketidakmampuan, sebab Siti Fatimah ini bukan orang biasa, beliau adalah di antara wali kutub. Ya, di antara wali kutub dari golongan perempuan. Tapi beliau datang bermanja-manja kepada baginda sallallahu alaihi wasallam. Biasalah anak kan datang bermanja-manja. Kata baginda sallallahu alaihi wasallam, tak payahlah. Saya bagi aja amalan kepada kamu, bila mana kamu amalkan sebelum tidur, nanti ketika mana kamu bangun tidur itu tua dan kamu akan sehat, cergas dan kuat. Dibagilah amalan ini. Yang pertama adalah tasbih 33 kali. Yang kedua tahmid 33 kali, manakala takbir pula 34 kali. Takbir 34 kali. Masya Allah. Seterusnya, khaslatani la yuhsiha 'abdun illa dakhala al-jannata wa huma yasirun wa may ya'malu biha qalilun. Diriwayatkan oleh Imam Abi Dawud radhiyallahu taala an, baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda, ada dua perkara yang bila mana seorang hamba mengamalkannya, menjaga dan mengamalkannya, tidaklah dia mengamalkannya kecuali mesti masuk surga. Yang dimasuk surga di sini jangan kita pikir setakat surga makanan, minuman. Surga itu ada dua jenis. Yang pertama adalah jannatul ma'arif, ya, surga ma'rifah. Setiap amal yang kita lakukan, ianya diberi ganjaran oleh Allah Subhanahu wa taala dengan surga. Sama ada surga jenis pertama maupun surga jenis yang kedua. Surga jenis pertama adalah jannatul ma'arif, ya, surga ma'rifah. Surga ma'rifah ini maknanya sesiapa orang yang mengamalkan suatu amalan, maka Allah Subhanahu wa taala akan semakin menambah ma'rifah dia kepadanya, cinta, rindu dan lain sebagainya. Sama ada di dunia, demikian juga di akhirat.
Jenis surga yang kedua pula ya jannatul zakharif. Kesenangan zahir, makan, minum, istri, suami, ya kan, kendaraan dan lain sebagainya di akhirat nanti. Jadi yang dimaksud di sini dua surga itu sekali. Yang pertama adalah jannatul ma'arif dan yang kedua adalah jannatul zakharif. Wa may ya'malu bihima qalilun, dan tak ramai orang yang mengamalkan dua amalan ini, kata beliau. Kata baginda sallallahu alaihi wasallam, "Yusabbihullaha dubura kulli salatin 'ashran wa yahmaduhu 'ashran wa yukabbiruhu 'ashran fatilka 150 bil lisan." Yang pertama adalah bertasbih kepada Allah Subhanahu wa taala setiap selepas salat ya, 10 kali, membaca tahmid 10 kali, membaca takbir 10 kali. Fatilka 150 bil lisan. Maka jumlahnya 150. Tadi saya bingung masa saya baca kan. 10 10 10, maknanya 30. Tapi kenapa pula baginda sallallahu alaihi wasallam menyebutkan di sini dan itulah jumlah dia 150. Ternyata dihitung sehari. Kan kita sholat 5 kali sehari kan. Ya, 30 kali 5 ternyata 150, betul lah. Ya, Masya Allah. Jadi 10-10. Jadi ada dua riwayat. Ada yang mengatakan 33, 33, 33, 33 atau 33, 33, 34. Ada yang mengatakan 10, 10, 10. Mana-mana yang kita amalkan dari dua riwayat ini boleh, tak ada masalah. Yang bermasalah itu orang yang tak amalkan. Nak pilih 33 ke ataupun yang 10, 10, 10. Janji kita amalkan sebab dua-duanya adalah hadis yang memang warid daripada baginda sallallahu alaihi wasallam. Kalau dihimpunkan 30 kali 5 maknanya 150 kali di lisan. Wa alfun wa khamsuna mi'atin wa alfun wa khamsumi'atin fil mizan. Tetapi dalam hitungan mizan Allah Subhanahu wa taala berjumlah 1500. Ya, dari mana boleh ambil 1500? Boleh jadi 1500. Tadi beliau cakap 150. Kenapa pula menjadi 1500? Oh, ternyata ada dalil dia. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah Al-An'am, juzuk yang penghujung daripada suratul An'am, "Man jaa'a bil hasanati falahu asyru amsalihha wa man jaa'a bis sayyi'ati fala yujza illa mithlaha wa hum la yuzlamun." Siapa orang yang melakukan satu kebaikan, maka Allah Subhanahu wa taala akan bagi balasan 10 lipat ganda. Tadi kan 150 kali 10 maknanya 1500. Jadi setiap apapun yang disebutkan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam, apapun yang diamalkan atau seluruh hadis-hadis baginda sallallahu alaihi wasallam itu merupakan perincian dan juga penafsiran daripada Al-Qur'an. Sebut ya hadis apapun daripada baginda sallallahu alaihi wasallam mesti ada dalil dia daripada Al-Qur'an. Mesti ada dalam Al-Qur'an. Hadis apapun, janji itu hadis yang betul-betul warid daripada baginda sallallahu alaihi wasallam, maka mesti ada sumber dia dalam Al-Qur'an. Dari mana kita boleh tahu? Dari firman Allah Subhanahu wa taala, "Wa anzalna ilaika dzikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim wa la'allahum yatafakkarun." Demikianlah kami telah menurunkan Al-Qur'an agar engkau menafsirkan, menjelaskannya kepada manusia. Daripada ayat ini kata para ulama, maka seluruh apapun yang terjadi pada diri baginda sallallahu alaihi wasallam atau seluruh hadis-hadis baginda sallallahu alaihi wasallam itu merupakan penjelasan ataupun penafsiran daripada Al-Qur'an. Apapun tingkah laku baginda sallallahu alaihi wasallam, akhlak beliau, sama ada hadis itu hadis fi'li atau hadis qauli ataupun hadis takriri. Kan ada 3 hadis secara umum kan. Maka semuanya mesti bersumber daripada Al-Qur'an. Mesti ada dalam Al-Qur'an. Sama ada secara tersirat maupun secara tersurat, mesti ada. Oleh sebab itu Sitina Aisyah radhiyallahu taala anha yang faham tentang hakikat tadi itu, ketika mana para sahabat bertanya tentang macam mana akhlak baginda sallallahu alaihi wasallam, maka Sitina Aisyah radhiyallahu taala anha berkata, "Kana khuluquhul Qur'an." Ya, akhlak beliau adalah Al-Qur'an, sebab seluruh apapun yang beliau lakukan, yang beliau ucapkan, demikian juga yang beliau contohkan kepada orang lain merupakan nilai-nilai yang bersumber daripada Al-Qur'an.
Wa idza awa ila firashihi, dan bila mana dia hendak tidur datang ke pembaringannya, yusabbihu thalasan wa thalasin, bertasbih 33 kali, wa yahmadu thalatha wa thalasin, ya, bertahmid 33 kali, wa yukabbiru arba'an wa thalasin, dan bertakbir 34 kali. Fatilka mi'atun bil lisan, maka jumlahnya 100 di lisan, maksudnya dalam penyebutan 100. Wa alfun fil mizan, tetapi dalam mizan timbangan amal dikira oleh Allah Subhanahu wa taala berjumlah 1000. Wa ayyukum ya'malu fi yaumihi wa lailatihi alfaini wa khamsami'atin sayyi'ah. Adakah di antara kalian yang melakukan kesilapan, melakukan setiap hari, melakukan amal setiap hari siang dan malam 2500 keburukan, 2500 keburukan. Maknanya seolah-olah Baginda sallallahu alaihi wasallam ingin menerangkan kepada kita, menjelaskan kepada kita bahwa 2500 amalan tadi itu tidak akan pernah sebanding dengan 2500 kesilapan yang kita lakukan setiap hari. Ya. Tapi memang tak adalah orang yang melakukan kesilapan 2500 sehari kan. 2500 jenis. Kalau dosa itu mungkin juta-juta, tapi jenis dosa dia mungkin 1, 2, 3 aja kan. Tapi kalau jenis dosa itu sampai berjumlah 2500 itu mungkin tak ada lah. Nah, seolah-olah Baginda sallallahu alaihi wasallam ingin mengajarkan kepada kita bahwa siapa orang yang mengamalkan amalan-amalan tadi di atas itu yang disebutkan, sama ada selepas sholat dan menjelang tidur setiap hari. Dan kalau ternyata dalam suatu hari dia melakukan dosa 2500 jenis, bukan 2500 dosa, 2500 jenis dosa, maka cukup memadailah baginya dosa itu diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala disebabkan amalan-amalan yang dilakukan tadi yang berjumlah 2500 amalan. 2500 amalan. Allahu akbar. Qila ya Rasulullah, para sahabat bertanya, ya Rasulullah, kaifa yuhsihima? Kaifa la yuhsihima? Macam mana manusia tak boleh melakukannya? Faqala ya'ti ahadakum asy-syaitan. Ya, Baginda sallallahu alaihi wasallam menjawab, ya, kata Baginda sallallahu alaihi wasallam, datang syaitan kepada salah seorang di antara kalian, wa huwa fi sholatihi, ketika mana sedang salat, fayaqul, lalu syaitan itu cakap, uzkur kadza wa kadza wa kadza, atau uzkur kadza, au ya'tihi min inda manamihi fayunawwimuhu. Jadi para sahabat bertanya, ya Rasulullah, tadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam cakap tak ramai orang yang buat. Kenapa pula tak ramai? Ya, orang yang boleh buat amalan-amalan yang disebutkan tadi itu walaupun ringan, tapi tak ramai orang yang boleh buat. Kata Baginda sallallahu alaihi wasallam, cara dia, ya, ketika mana dia sholat, syaitan datang menggoda dia. Ya. Syaitan cakap, janganlah amalkan amalan-amalan tu yang tadi itu, carilah amalan-amalan yang lain. Itulah cara syaitan mengelabui ataupun menipu kita dalam sholat. Ya, dalam sholat itu dia membisikkan, nanti selepas sholat tak payah baca tasbih, tak payah baca tahmid, tak payah baca baca takbir. Ya, bacalah yang lain, mungkin baca Al-Quran atau mungkin baca apa-apalah macam itu, sehingga tak ramai orang yang melakukan, tak ramai orang yang boleh mengamalkan amalan-amalan sunnah tadi. Au ya'ti 'inda manamihi fayunawwimuhu, atau syaitan itu datang kepada seorang hamba menjelang dia tidur. Sebelum tidur kan ada beberapa amalan yang disebutkan tadi yang perlu kita amalkan kan. Ya, sama ada membaca istighfar dan lain sebagainya. Syaitan pula menggoda hamba itu untuk melakukan benda-benda lain atau perkara-perkara yang lain yang menyebabkan dia tidur tapi tak sempat mengamalkan amalan-amalan tadi. Dan itu banyak berlaku dalam kehidupan kita. Ya kan? Nak tidur, dah tutup lampu, sepatutnya kita berdoalah, istighfar dulu 3 kali, lepas itu membaca beberapa ayat surah di atas tadi itu. Tapi syaitan menggoda kita. Tengok dulu handphone, mungkin ada ada kawan yang ada keperluan, tengoklah dulu. Ya, pandai sangat, licik sangat syaitan itu. Sampailah kita buka handphone, tak sempat kita membaca doa tadi, tertidur.
Ya, sehingga kita terlepas peluang untuk mendapatkan kemuliaan-kemuliaan disebutkan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam tadi. Subhanallah. Wa min adabihim, dan diantara ada para aulia, syiddatu karahatihim an-nauma ala hadatsin akbar atau hadatsin asghar. Mereka sangat tidak suka tidur dalam keadaan berhadas, sama ada berhadas besar maupun berhadas kecil. Ya. Jadi kalau sekiranya mereka berhadas besar, mandi dulu. Mandi. Malah kalau disebutkan dalam kitab, tak ingat kitab itu, Raddul Mutasyabih, apa nama kitab? Karangan daripada Sayyidi Syekh Ibnu Arabi. Beliau tak pernah makan ataupun minum dalam keadaan junub. Ya. Walaupun makan dan minum itu adalah merupakan perkara yang mubah, yang harus kan. Tapi beliau tak berani nak buat macam itu. Beliau mandi dulu, lepas itu barulah makan. Demikian juga kita tak dibenarkan, walaupun hukum dia bukan haram sebenarnya, tapi tak dibenarkan kita memotong kuku, dalam keadaan junub atau dalam keadaan tidak berwudu. Itulah ada para aulia kan, sampai-sampai nak potong kuku pun kena dalam keadaan suci. Sebab kuku itu akan kita buang. Kuku itu nanti akan menjadi saksi di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Subhanallah. Nah, para aulia ini, dia orang tak akan tidur dalam keadaan berhadas, sama ada hadas besar maupun hadas kecil. Wa min kalami Sayyidi Ali Al-Khawas, dan di antara kalam Sayyidi Ali Al-Khawas radhiyallahu taala an, beliau berkata, iyyakum an tanama ala hadatsin zahirin aw batinin min mahabbati dunya wa syahawatiha. Berhati-hatilah kamu, jangan sampai engkau tidur dalam keadaan membawa atau berhadas zahir ataupun hadas batin. Hadas itu ada dua kan, hadas zahir, hadas batin. Hadas zahir ini mencakup hadas kecil, hadas besar. Manakala pula hadas batin ini diantaranya adalah min mahabbatid dunya wa syahawatiha. Mencintai dan menginginkan dunia, itu dikira hadas batin. Nah, di sini Sidi Syekh Ali Al-Khawas mengajarkan kepada kita, janganlah salah seorang di antara kalian tidur dalam keadaan berhadas. Sama ada hadas zahir terbagi menjadi dua, hadas besar, hadas kecil. Demikian juga hadas batin. Hadas batin ini maknanya cinta dan menginginkan dunia. Buang dulu cinta dan keinginan kepada dunia sebelum tidur. Sebab takut-takut kita meninggal dunia dalam keadaan tidur itu. Farubbama akhadha Allah Ta'ala ruhahu tilkal lailah fatalqa Allah Ta'ala wa huwa alaihi ghadban bihasabi qubhi dzalika dzambi alladhi nimta alaihi. Karena boleh jadi Allah Subhanahu wa taala akan mencabut ruhmu ketika kamu sedang tidur di malam itu, dan kemudian kamu berjumpa atau menjumpai Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan Allah murka kepadamu. Sebab Allah cukup murka kepada seorang hamba yang cinta kepada dunia. Ya, yang disebutkan dalam beberapa hadis. Bihasabi qubhi dzalika dzambi alladhi nimta alaihi. Mengikut kadar keburukan dosa yang kamu bawa tidur sehinggalah kamu meninggal dunia tadi. Allah. Jadi ternyata cinta kepada dunia dan menginginkan dunia itu dosa. Tapi tak ramai orang yang mengira cinta dan menginginkan dunia itu sebagai dosa. Kalau dalam pandangan tasawuf, ianya dikira sebagai dosa. Cinta kepada dunia dan menginginkan dunia. Dalam tasawuf dikira sebagai dosa. Sebab Allah Subhanahu wa taala semenjak menciptakan dunia, tak pernah memandang dunia itu dengan pandangan ridha. Allah senantiasa memandangnya dengan pandangan murka. Yang dimaksud cinta di sini bukan bermakna tak menikmati dunia, menikmati memiliki dunia itu oke, tak ada masalah. Janji jangan letak dalam hati kan. Yang dimaksud cinta itu dalam hati kan. Maknanya dunia yang kita miliki itu letak kat tangan ya, dalam genggamannya, jangan letak dalam hati. Bila mana dunia itu telah masuk dalam hati, maknanya kita telah cinta kepada dunia. Hubbud dunya ra'su kulli khati'ah. Kata baginda sallallahu alaihi wasallam, cinta kepada dunia merupakan puncak kepada seluruh dosa-dosa besar.
Wa fil hadis, dalam satu hadis baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda, kama qala sallallahu alaihi wasallam, yuhsyaru mar'u ala dini khalili. Seorang akan dibangkitkan mengikut agama kawan dia. Masya Allah. Nah, berhati-hatilah mencari kawan. Di akhirat nanti kita akan dibangkitkan oleh Allah Subhanahu wa taala mengikut siapa yang menjadi kawan kita, siapa yang menjadi idola kita. Kalau mengidolakan artis, ya, pemain bola sepak dihimpun bersama pemain bola sepak dan artis di akhirat nanti. Bersahabat dengan orang-orang yang tak betul, maka akan dibangkitkan bersama mereka. Falyanzur ahadukum may khalil, maka hendaklah di antara kalian melihat dan memerhatikan siapa yang menjadi sahabat dia. Fil hadits aidan, dalam hadis juga disebutkan, innallaha ay annallaha ta'ala munzu khalaqad dunya lam yanzur ilaiha. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala semenjak mencipta dunia, Allah Subhanahu wa taala tidak pernah melihat kepada dunia itu. Tidak pernah dia memandangnya. Ay nazara ridwan anha. Yang dimaksud tidak pernah melihat dan memandangnya adalah tidak pernah memandang dan melihatnya dengan pandangan ridha. Wa an mahabbatiha, dan juga Allah Subhanahu wa taala tidak cinta kepada dunia. Wa illa, kalau tidak demikian halnya, fa huwa ta'ala yanzuru ilaiha nazara tadbirin. Walaupun demikian, tetaplah Allah Subhanahu wa taala melihatnya, tetapi melihatnya di sini maksud daripada melihat adalah melihat untuk mentadbir dunia itu, bukan melihatnya dengan cinta dan redha. Macam itu. Walaula dzalik, kalau sekiranya Allah Subhanahu wa taala tidak memandang kepada dunia dengan pandangan mentadbir dunia itu, Allah Subhanahu wa taala tidak mentadbirnya, la zahabat fi ilmillahi taala, maka dunia itu akan hancur dalam ilmu Allah Subhanahu wa taala. Walam yabqa laha wujudun fafham, dan tidak akan berbaki kewujudan daripada dunia. Jadi pandangan itu ada dua jenis. Pandangan Allah ada dua jenis. Yang pertama adalah pandangan redha dan cinta. Pandangan redha dan cinta ini dibagi oleh Allah Subhanahu wa taala kepada seluruh makhluk yang senantiasa taat dan berbakti kepada Allah. Adapun pandangan pentadbiran bagi rizki, bagi minum, demikian juga mentadbir alam semesta, berlaku pada seluruh makhluk, ya, sama ada manusia maupun dunia. Tetapi dunia, walaupun dipandang oleh Allah Subhanahu wa taala, pandangan Allah Subhanahu wa taala kepada dunia ini bukan pandangan cinta dan bukan pandangan redha, tetapi pandangan kemurkaan dan juga pandangan tadbir, istilah aja. Faman nama ala mahabbati dunya, siapa orang yang tidur dalam keadaan mencintai dunia, wa mata fi tilkal lailah, dan dia mati di malam itu, husyira ma'a maghbudin lillahi ta'ala, maka dia akan dibangkitkan bersama orang-orang yang dimurkai oleh Allah Subhanahu wa taala. Subhanallah. Walam yanzur ilaihi munzu khalqihi, dan Allah Subhanahu wa taala tidak pernah memandang kepadanya semenjak penciptaannya. Fahadzal amru qalla may yatanabbahu lahu fi hadzal zamani hatta yatuba minhu. Dan perkara ini tak ramai orang yang mengambil berat dengan perkara ini di zaman ini. Zaman ini maknanya pada abad ke-10 Hijriah. Dan tidak bertobat daripada dosa itu. Cinta kepada dunia sebelum tidur, itu dosa. Kalau sekiranya meninggal dunia, seseorang itu dalam keadaan mencintai dunia, apatah lagi menginginkan dunia itu, tidak segera bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala, maka kalau sekiranya dia meninggal dunia dalam tidur di malam itu, di akhirat nanti akan dibangkitkan bersama orang-orang yang dimurkai oleh Allah Subhanahu wa taala, sebab dia tidur dan mati dalam keadaan mencintai dan mengharapkan dunia. Allahu akbar. Bal ghalibun nasi la ya'uddu mahabbata dunya dzamba. Malah kebanyakan manusia tidak mengira bahwa cinta kepada dunia sebagai dosa. Ya anggap biasa saja. Walaupun hakikatnya cinta kepada dunia itu dosa. Oleh sebab itu sebelum kita tidur, muhasabah dululah. Kita muhasabah, ambil masa dalam 5 menit aja, tak payah lama-lama 5 menit aja. Kita muhasabah, beristighfar. Ya, kalau boleh menangislah, menangis dalam hati. Kalau tak boleh menangis di mata kita, mata zahir kita, sekurang-kurangnya dalam hati. Tangisan penyesalan.
Sebab kita nak masuk ke alam yang berbeza dengan alam kita. Tidur itu bukan alam kita kan. Itu adalah alam khayali. Kita nak masuk ke dalam alam yang berbeza. Takut-takut ruh kita tidak akan kembali ketika mana kita telah masuk ke alam yang berbeza itu, ke alam lain. Dan itu banyak berlaku kan. Orang yang meninggal dunia dalam keadaan tidur. Dan tidur itu merupakan akhul maut, saudara kepada kematian. Tidur, dikala tidur itu ruh kita keluar. Dalam ayat disebutkan macam itu. Bila mana kita ditakdirkan bangkit kembali dari tidur, maka ruh itu akan kembali masuk ke dalam jasad kita. Takut-takut ruh itu tak nak masuk kan. Kita pula dalam keadaan tidur dalam keadaan mencintai dunia, maka akan dibangkitkan bersama orang-orang yang dimurkai oleh Allah Subhanahu wa taala. Buang dunia dari hati. Wa qad kana Malikun Ibnu Dinar yajma'u ashabahu wa yaqulu lahum. Sayyidina Malik bin Dinar, salah seorang tokoh tasawuf yang cukup masyhur. Beliau selalu menghimpun para sahabat-sahabat beliau, lalu berkata kepada mereka, "Ta'alau, ya, mari. Ya, jom mari mendekat. Nastaghfiru, kita memohon keampunan kepada Allah Subhanahu wa taala, minadz-dzambil ladzi aghfalahu an-nas." Daripada dosa yang banyak manusia lalai daripadanya. Apa dia? Wa huwa hubbud dunya, cinta kepada dunia. Jadi terkadang-kadang Sayyidina Malik bin Dinar ini menghimpun para sahabat beliau, jom kita beristighfar kepada Allah, ya, berjamaah daripada dosa yang ramai manusia lalai kepadanya, lalai untuk memohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala atas dosa itu. Para sahabat beliau bertanya, dosa apa itu? Ya, cinta kepada dunia. Maknanya beliau menganggap bahwa cinta kepada dunia itu adalah dosa, dan memang dosa. Tapi kita pula, ya, saja letak dunia dalam hati. Tetaplah boleh kita menikmati dunia, tapi jangan letak dalam hati. Bila mana dunia telah masuk dalam hati, nak buang dunia daripada hati itu memang berat, memang sukar. Macam anak panah yang telah menembus tubuh badan seseorang, semakin ditarik akan semakin mengoyak tubuh badan itu. Demikian juga dunia, bila telah masuk ke dalam hati dan bersemayam di dalamnya, nak tarik dunia itu macam nak tarik anak panah yang telah menembus tubuh badan seseorang. Semakin ditarik semakin menyakitkan, tetapi terpaksa juga kena tarik, ya kan? Sebab bila mana seorang meninggal dunia dalam keadaan cinta kepada dunia, maka akan senantiasa dimurkai oleh Allah Subhanahu wa taala. Allahu Akbar. Semakin nampak keaiban-keaiban kita, keaiban-keaiban saya lah. Wa min adabihim, dan di antara adab para aulia, al-amalu ala tasfiyati sudurihim minal ghish. Ya, mereka senantiasa berusaha untuk menyucikan dan membersihkan, menjernihkan dada mereka, hati mereka daripada penyakit gish, tipu daya. Liyasluhu lidukhulil hadratil ilahiyatil lati hiya asyraf wa afdal minal jannah. Agar mereka layak untuk masuk ke hadrah ilahi, yang mana hadrah ilahi ini merupakan sesuatu yang lebih mulia dan lebih agung dibandingkan surga. Allahu Akbar. Fa inna dukhulaha muharramatun ala man fi qalbihi ghishun li ahadin minal khalq. Dan bahwa sungguhnya untuk masuk ke hadrah ilahiyah ini adalah perkara yang haram bagi seorang hamba yang dalam hati dia ada kebencian, ada tipu daya kepada walaupun salah seorang daripada makhluk Allah Subhanahu wa taala. Selagi dalam hati kita ada tipu daya, demikian juga ada iri dengki walaupun kepada seorang makhluk je, maka haram bagi hati kita untuk boleh masuk ke hadrah ilahi. Walaupun amal dia ribu-ribu, walaupun haji dia berulang-ulang kali, tak boleh masuk hadrah ilahi. Bila mana hati dia masih lagi ada gish ini mana tipu daya, mencakup iri, dengki, hasad, buruk sangka dan lain sebagainya. Ya Rabb. Wa fil hadis an Anas bin Malik, dalam satu hadis diriwayatkan daripada Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu taala an,
Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau berkata, baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda, ya bunai, wahai anak kesayanganku. Bunai berbeda dengan yabni. Kalau ya ibni panggilan biasa, anak macam itu. Tapi kalau ya bunayya maksudnya adalah wahai anak kesayanganku. In qadarta an tusbiha wa tumsiya wa laysa fi qalbika ghishun li ahadin. Kalau sekiranya kamu mampu, ya, boleh tiap pagi dan petang, ya, melalui kehidupan pagi dan petang dalam keadaan hatimu bersih dan suci daripada gish, daripada tipu daya. Faf'al, maka lakukanlah. Tsumma qala, kemudian baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda lagi, ya bunai, wahai anak kesayanganku, wa dzalika min sunnati, dan ini merupakan di antara amalan sunnahku. Wa man ahya sunnati, sesiapa orang yang menghidupkan sunnahku, faqad ahyani, maka seolah-olahnya dia telah menghidupkan aku. Wa man ahyani, dan sesiapa orang yang menghidupkan aku, kana ma'i fil jannah, maka dia akan senantiasa bersamaku di surga nanti. Qala syuyukh, para ulama berkata, muqasatul ju' was sabru alaihi sahlun. Ya. Untuk berlapar-lapar dan sabar dalam keadaan lapar itu adalah perkara yang mudah. Walaupun menurut kita susah kan, tapi menurut para aulia itu biasa aja. Ada orang yang boleh berpuasa tiap-tiap hari, itu biasa aja, siapapun boleh buat. Wa mu'alajatul akhlaqi, tetapi untuk mengobati, untuk menyembuhkan akhlak-akhlak yang buruk, wat tanaqqi min safasifiha, demikian juga membersihkan, ya, hati daripada kebohongan dan tipu dayanya, sa'bun syadid, adalah merupakan perkara yang cukup berat, cukup sukar. Wal muradu bil gish, yang dimaksud dengan gish, al ghillu wal hikdu wal bughdu wal hasadu wa su'udzon. Yang dimaksud dengan gish adalah tipu daya, iri dengki, hasad, demikian juga buruk sangka. Selagi gish ini ada dalam jiwa kita, maka sehebat apapun berzikir, ya kan, beramal soleh, pahala itu Allah bagilah, tapi nak masuk hadrah ilahi tak boleh. Nak menjadi wali, kalau istilah kita, tak menjadi wali tak boleh. Dan sehalus-halusnya iri dengki macam ini, saya bagi contoh. Sebab benda macam ini selalunya tak dianggap sebagai iri dengki oleh manusia awam kan, orang awam. Ada orang Allah bagi rezeki, kita tengoklah orang itu, apatah lagi sahabat kita. Kita tidak bahagia, kita tidak bersyukur yang Allah bagi sahabat kita rezeki. Itu tanda bahwa dalam hati kita ada iri dengki, hasad iri dengki. Sepatutnya kita kena syukurlah. Kita kena syukurlah kan. Itu sehalus-halus tanda bahwa dalam diri kita ini ada hasad iri dengki. Ada kawan kita yang rajin mengaji misal, rajin sangat mengaji. Kita tak bersyukur. Kita tak bersyukur yang kawan kita ini rajin mengaji. Sebenarnya dalam diri kita ini ada hasad yang terselubung, yang tersembunyi. Tapi selalunya manusia tak menganggap bahwa itu adalah tanda kepada kewujudan hasad yang terselubung. Selalunya dia orang cakap biasa aja kan. Kenapa? Kata para ulama, mengapa itu dikira sebagai satu di antara tanda wujudnya sifat hasad iri dengki dalam hati? Sebab karakter iman, kata para ulama, dia akan cenderung dan suka dan serta gembira kepada setiap kebaikan sekecil apapun kebaikan itu. Dia akan suka, dia akan bergembira. Nah, ketika mana ada seorang sahabat kita diberi anugerah oleh Allah Subhanahu wa taala, sama ada harta benda, pasangan hidup, atau mungkin peluang untuk melakukan kebaikan, kita pula tak gembira, kita tak bersyukur, oh itu tanda bahwa dalam diri kita sebenarnya ada sifat hasad iri dengki. 3 tuh, hasad iri dengki. Sepatutnya kita bersyukurlah, alhamdulillah, saya tak boleh pergi mengaji, sahabat saya boleh pergi mengaji, alhamdulillah. Macam tu. Kita pula senyum je tengok, malah terkadang-kadang kita ya, rajin, ya, sehari 2 hari je. Lepas tu mesti tak pergi dah. Itu dah
atau nenek moyang iri hasad, iri dengki lah itu. Tapi kita tak bersyukur, kita tak gembira kawan kita diberi anugerah oleh Allah, walaupun kita tak kutuk dia, itu tanda bahwa dalam diri kita ada iri, hasad dan dengki. Tapi selalunya benda ini tak dianggap sebagai tanda oleh orang awam, ya kan? Demikian juga kalau sekiranya kita merasa tidak layak, orang itu tidak layak diberi suatu anugerah. Saya pernah cerita mungkin ya dalam majelis, suatu peristiwa yang cukup membuat ramai orang tak boleh nak terima, dan itu dikira sebagai hasad, iri, dengki lah. Di Makassar itu, di kampung saya, dulu masa saya masih kecil lagi, umur dalam 13 tahun, saya masih ingat lagi. Di kota Makassar, bandara, ada seorang pengemis. Pengemis ini kaki dia buntung, tak ada kaki langsung. Bukan buntung, mohon maaf, lumpuh. Dua kaki dia lumpuh, badan dia kecil ya, kecil sangat badan dia. Sudahlah kaki beliau lumpuh, tangan pula buntung. Paham istilah buntung ya? Terpotong, tak ada tangan. Tak ada tangan sampai siku aja tangan dia. Tiap hari beliau meminta-minta, pengemis. Ya. Ada becak itu kalau sini orang panggil macam kereta yang tiga roda dia tuh. 3 roda tuh. Depan 2, belakang 1. Kalau dalam bahasa Indonesia dipanggil becak. Ada yang ambil dia, hantar ke tempat dia mengemis, lepas itu nanti ada yang ambil untuk bawa ke rumah. Saya diajak oleh paman saya ke rumahnya lah, ke rumah paman saya itu. Kebetulan pengemis ini duduk di lantai bawah. Jadi rumah itu ada beberapa tingkat. Lantai bawah itu pengemis inilah duduk kat situ. Saya pun terkejut. Saya tengok, Masya Allah, Subhanallah. Walaupun beliau lumpuh, tangan buntung, tapi kehidupan beliau itu cukup bahagia. Senantiasa senyum, ramah, mesra kepada orang kan. Saya tengok, Masya Allah, ini bukan manusia kaleng-kaleng nih. Luar biasa. Dalam keadaan macam itu beliau lumpuh, tangan buntung, tetap happy, senantiasa happy. Ya, kalau kita mungkin dah tak tahulah. Ya. Tak mampu nak hidup dah. Nah, suatu pagi saya turun bersama paman saya daripada tingkat atas. Pintu rumah pengemis ini terbuka. Dia keluar kan. Beliau keluar itu diiringi oleh perempuan muda yang cukup cantik. Mungkin lebih cantik dibandingkan artis, pelakon-pelakon yang ada di negara kita ini. Saya terkejut. Sudahlah cantik, zaman dulu lah, saya masih kecil lagi kan. Ya. Tapi memang tak guna tudung lah kan. Ya. Putih pula kan. Saya tanya kepada paman saya, Paman, itu siapa? Adik ke akak kepada abang yang lumpuh itu kan? Mana adik? Bukan akak dia lah, itulah istri dia. Allahu Akbar. Tak sangka. Sudahlah lumpuh, ya kan? Tangan buntung, pengemis pula tu. Istri dia Masya Allah luar biasa. Nah, lepas itu saya tanya lah, anak yang digendong tu, yang digendong sini panggil apa? Digendong tu siapa? Itulah anak dia, Masya Allah luar biasa. Dan peristiwa ini banyak menyebabkan orang tak boleh nak terima. Kenapa macam tu? Kenapa boleh macam tu? Sudahlah dia lumpuh, tangan dia buntung, ya kan, pengemis pula tu, istri dia Masya Allah. Kenapa bukan saya? Ya kan? Kenapa bukan saya? Kenapa bukan dia? Kenapa? Na'udzubillah. Itulah komplain, tak puas hati kepada Allah. Nah, itu dikira sebagai hasad, iri, dengki lah itu. Suka-suka Allah lah kan. Allah yang menciptakan dia, Allah yang bagi makan dia, kenapa pula kita bising? Macam itulah cara Allah Subhanahu wa taala menegur dan memancing keburukan-keburukan yang ada dalam jiwa kita. Terkadang Allah pasangkan seseorang dengan orang lain yang nampak tak serasi, tujuannya apa?
nak bagi tahu kepada kita betapa kuasanya Allah Subhanahu wa taala menundukkan hati-hati hambanya untuk disatukan dalam satu ikatan, walaupun secara zahir dia orang yang tak sekufu, tak ada mukafaah, tak layak lah macam itu. Ya. Yang lain pula lelaki, pernah saya jumpa seorang sahabat saya. Sahabat saya ini macam artis juga, macam pelakon, ganteng sini orang panggil handsome macam itu kan. Tapi istri dia, Allah, itulah rezeki dia kan, biasa aja. Bukan kita nak menghina, biasa. Lepas tu kulit pun tak seberapa menarik lah macam itu. Tapi suami dia ini memang cinta lah. Itulah kuasa Allah Subhanahu wa taala, dan Allah Subhanahu wa taala sedang mencabar kita, menguji kita. Adakah kita boleh terima takdir itu, atau mungkin kita akan komplain dan tak puas hati, dan itu tanda bahwa dalam diri kita ada penyakit hasad, iri, dengki. Nauzubillah. Penyakit ini memang. Wala yaqdur ala tasfiyati sadrihi min hadhihi al-madhmumat illa man zahida fid dunya wa fir riyasah. Dan tidak ada seorang pun yang boleh membersihkan hati dia daripada penyakit-penyakit yang disebutkan tadi itu, iri, dengki, hasad, demikian juga burung sangka, kecuali seseorang yang telah membuang dunia daripada hati dia, dan juga membuang rasa ingin menjadi pimpinan dalam hati dia. Jadi kena buang dua benda daripada hati kalau nak sembuhkan penyakit-penyakit yang disebutkan tadi. Yang pertama, buang daripada hati kita cinta kepada dunia, dan yang kedua adalah keinginan untuk menjadi pimpinan. Sama ada pimpinan dalam suatu organisasi ataupun menjadi imam dan lain sebagainya, kita kena buang. Sebab mempunyai keinginan untuk menjadi pemimpin itu adalah sesuatu yang buruk. Di saat kita tak layak untuk menjadi pemimpin, kalau kita layak menjadi seorang pemimpin dan memang ada peluang dan kita nak dengan tujuan lillahi ta'ala, dan juga dengan tujuan untuk menyebarkan dakwah dan lain sebagainya, maka itu adalah perkara yang digalakkan. Fa inna man ba'dzalika min hubbi dunya, karena sesungguhnya sumber atau punca kepada seluruh penyakit-penyakit yang disebutkan di atas tadi adalah cinta kepada dunia. Wa min hubbi riyasah, demikian juga cinta kepada kepemimpinan. Wa min huna dhahara fadlu sufiyati wa kamalu syarafihim ala ghairihim. Dan daripada inilah sangat nampak betapa mulia dan juga betapa istimewanya para sufi dibandingkan yang lain. Sebab sufi ini senantiasa berusaha untuk membersihkan dan menyucikan hati mereka daripada penyakit-penyakit ini. Lizudim fid dunya, disebabkan karena para sufi ahli tasawuf ini memang zuhud kepada dunia. Wa fi mahabbatir rif'ati 'inda ahliha, demikian juga takna menjadi orang yang masyhur, itu sufi yang sebenar. Adapun sekiranya ada seorang yang nak masyhur, nak agar ramai orang yang mengenali dia, maka itu bukan sufi, tapi itu kufi, kopi lah. Bukan sufi tapi kufi. Seorang sufi hatinya bersih, tak ada keinginan selain Allah Subhanahu wa taala. Walaupun zahir dia bersama dunia, tapi hati dia memang kosong daripada dunia dan bayang-bayang makhluk. Wa fi mahabbatir rif'ati 'inda ahliha wal istimsakihim minat taqwa bi awsaqil ura, dan juga disebabkan karena hati mereka senantiasa terikat dengan tali yang kuat, yaitu tali takwa. Para aulia itu mulia, agung di sisi Allah Subhanahu wa taala, sebab hati mereka telah terikat, telah tersimpul oleh nilai-nilai takwa kepada Allah. Fa'ulima anna man zahida fid dunya wastamsaka bit taqwa, maka telah diketahui bahwa sesungguhnya seseorang yang zuhud kepada dunia dan mengikat hatinya, dirinya dengan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala, sarat nafsuhu ma'lufatan ma'munatal ghailati minal ghilli wal hiqdi wal bughdi wal hasad. Maka boleh dipastikan bahwa hatinya itu telah pun selamat daripada penyakit-penyakit iri, dengki, hasad, demikian juga sifat marah. Wasairil mazmumat fahadha halus sufi, dan juga daripada seluruh penyakit-penyakit hati yang lain. Dan inilah hal keadaan seorang sufi yang sebenar. Seorang sufi itu bukan kita lihat dan kita nilai daripada zahirnya. Sufi itu adalah seorang yang hatinya bersih, jernih, tak ada keruh di dalam hati dia, tak ada cinta dunia,
Walaupun dia kaya tapi dia tak cinta kepada dunia. Bukti yang dia tak cinta kepada dunia, kekayaan itu macam tak ada beza dia macam batu, sama aja. Tak ada harga dalam hati. Tapi selagi kita letak dunia sekecil apapun dalam hati kita, maka kita tak layak untuk dipanggil sufi. Tapi bolehlah dipanggil kopi. Wa qala ba'duhum, dan para ulama berkata, majma'u halis sufiyati amrani. Seluruh punca kepada hal keadaan sufi itu ada dua. Wahuma wasfus sufiyah. Wahuma wasfus sufiyah, dan dua sifat inilah yang merupakan sifat asas kepada para sufi. Wa ilaiha al-isyaratu biqaulihi ta'ala, dan telah pun diisyaratkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'an, yajtabi ilaihi may yasha' wa yahdi ilaihi may yunib. Allah Subhanahu wa taala telah memilih di antara hamba-hambanya siapa yang dikehendakinya dan juga memberikan hidayah kepada mereka untuk kembali kepada Allah bagi orang-orang yang ingin kembali kepadanya. Jadi kewalian ini terbahagi menjadi dua. Yang pertama adalah kewalian melalui ijtiba, nama dia ijtiba, yaitu kewalian yang tidak melalui proses kasab, maknanya bukan usaha sendiri, tetapi Allah yang terus angkat. Ijtiba istilah dia. Yang kedua ihtida ini adalah seorang yang mencoba membersihkan hati dia, demikian juga menyucikan jiwa dia, dan juga melalui makomat kerohanian dalam beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala dengan susah payah, dan pada akhirnya sampai kepada kedudukan kewalian itu. Yang pertama pula itu tak melalui proses, dipanggil ijtiba, tapi tak seimbang, tak sempurna. Itulah golongan wali-wali majzub, yang majzub. Itu yang pertama. Yang kedua pula al-ihtida melalui proses tarbiyah, jumpa dengan mursyid, bermujahadah, banyak beribadah, melalui satu demi tahapan peringkat maqamat, sampailah dia pada kesempurnaan mahabbah dan ma'rifah kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka dia digolongkan sebagai seorang sufi yang melalui jalan al-ihtida. Ada yang melalui al-ijtiba, ada yang melalui al-ihtida, melalui sesuai dengan ayat ini. Faqaumu minas sufiyya khussu bil ijtiba is-sarf, dan ada di antara golongan para sufi yang dikhususkan oleh Allah Subhanahu wa taala melalui al-ijtiba, terus terpilih tanpa melalui proses. Allah terus yang angkat. Ramai yang macam itu. Wa qaumun minhum khussu bil hidayati bi syartin muqaddimatil inabah. Dan ada segolongan sufi yang diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai wali-wali Allah melalui jalan hidayah dengan syarat kembali kepada Allah. Mereka kembali kepada Allah, lalu kemudian Allah Subhanahu wa taala bagi hidayah untuk melalui peringkat-peringkat mujahadah, peringkat-peringkat maqamat di bawah bimbingan seorang mursyid, pentarbiyahan seorang mursyid. Fal ijtiba'ul mahdu ghairu mu'allalin bikasbil abdi, masyaallah. Seorang yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala tanpa melalui proses, maka mereka tidak tercemari oleh amal ibadah mereka sendiri, sebab mereka tak nampak yang diri mereka itu beramal. Allah terus tarikan, Allah terus jazab. Dipanggil ijtiba, wali-wali majzub. Wa hadha halul mahbubi al-murad, dan inilah hal keadaan seorang hamba yang dicintai dan dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala. Yunadihil haqqu subhanahu wa taala biminahihi wa mawahibihi min ghairi sabiqatin min ghairi sabiqati kasbin minhu. Allah Subhanahu wa taala menyeru hamba tersebut dan diberikan hadiah, diberikan bingkisan tanpa melalui proses beramal. Yasbiqu kashfuhu ijtihadahu. Kasyaf, dia mendahului usaha dia. Masya Allah. Ini wali majzub. Wali majzub ini yang paling sempurna dari sudut kerohanian, tetapi tak sempurna dari sudut dari sudut suluk, dari sudut mujahadah. Tak sempurna. Ya. Di sisi Allah Subhanahu wa taala mereka sempurna, tetapi tak boleh dan tak layak dijadikan sebagai contoh, sebab kehidupan dia tak normal. Kehidupan dia tak normal. Dan wali majzub ini di setiap negara ada.
Di apa dia? Di Yaman pun ramai wali-wali majzub. Duduk atau tepi jalan kan. Ya, duduk tidur di bawah jembatan. Ya, tapi dia orang itu adalah wali-wali Allah Subhanahu wa taala yang ya, terus diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala tanpa melalui proses mujahadah beramal ibadah. Di Indonesia pun ramai. Di Indonesia itu ada seorang keturunan ulama besar, wali besar juga, nama beliau Gus Ja'far. Beliau guna baju lengan pendek aja, ya kan. Lepas itu pula seluar pula lengan pendek, pusing-pusing pasar. Tapi sebelum beliau jadi macam itu, beliau adalah seorang yang alim. Ya, beliau mengaji kepada ayah beliau, mengaji kepada para ulama. Memang alim lah, alim sangat. Budak pondok. Tapi jadi macam itu sebab pada suatu masa beliau rindu kepada Allah, rindu sangat kepada Allah, menyendiri, berzikir tanpa adanya bimbingan seorang mursyid. Sehinggalah jadi macam itu. Masyarakat tahu, masyarakat Madura, sebab kalau tak silap beliau daripada Jember atau ya Jember Madura kalau tak silap. Gus Ja'far nama beliau. Rambut panjang. Setiap orang yang jumpa dengan beliau tak berani, sebab lisan beliau itu sini orang panggil apa? Lidah masin atau lisan masin. Apa yang dia cakap mesti jadi. Ya kan? Setiap hari beliau tolong masyarakat, tolong datang tega masyarakat macam itu. Ya, ada emak-emak atau ibu-ibu yang angkat barang dia tak mampu, dia tolong. Dalam keadaan macam itu, pusing-pusing je kampung. Ya kan? Tapi itu adalah wali majzub, dipanggil wali majzub. Nah, di sisi Allah Subhanahu wa taala dia sempurna, tetapi di sisi manusia tak sempurna. Sebab apa? Kehidupan dia tak normal. Dan wali semacam ini tak boleh kita jadikan sebagai contoh. Tak boleh kita jadikan sebagai contoh. Ya. Kalau nak mengambil contoh, kena mengambil contoh daripada seorang wali yang ya, mutamakin istilah dia. Bukan daripada seorang wali yang majzub. Kita kena ambil contohnya daripada guru mursyid atau wali mutamakin, istilah lain dia. Di Jakarta pun ada seorang Habib, nama dia Habib Syekhan. Ya, luar biasa seorang Habib. Beliau juga adalah wali majzub. Luar biasa. Ramai wali majzub di Indonesia. Di sini pun kalau tak silap Tok Janggo itu dikira sebagai wali majzub juga lah. Yang saya pernah difahamkan oleh masyarakat, oleh sahabat-sahabat. Beliau adalah seorang wali tapi wali majzub. Wallahu a'lam. Sikit lagi. Wa amma ahlul hidayati alladhi syaratal haqqu ta'ala lahumul inabah. Adapun ahli hidayah yaitu seseorang yang menuju kepada Allah Subhanahu wa taala melalui jalan mujahadah, melalui tahapan-tahapan atau peringkat-peringkat kerohanian mulai daripada taubat, zuhud dan lain sebagainya di bawah bimbingan seorang mursyid yang disyaratkan oleh Allah Subhanahu wa taala ke atas mereka adalah al-inabah, keinginan bersungguh-sungguh untuk kembali kepada Allah. Bersungguh-sungguh, tak boleh setengah-setengah. Kalau setengah-setengah aja tak boleh, tak jadi. Misal, saya nak kembali kepada Allah, saya nak bertaubat, berhijrah kepada Allah, bolehlah 50%. Baki 50% itu saya masih lagi nak bersenang-senang, berhura-hura, tak boleh, tak jadi langsung. Dua-dua tak jadi langsung. Kena 100%. Disebutkan oleh Sidi Syekh Abdul Qadir Al-Jilani radhiyallahu taala dalam kitab Jila'ul Khatir. Bila kamu kembali kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sepenuh hatimu, maka Allah Subhanahu wa taala akan membukakan seluruh rahasia-rahasia dan Allah Subhanahu wa taala akan mendekatkanmu kepada dirinya. 100% bukan 80%, bukan setengah-setengah hati, 100%. Nah, kembali kepada Allah kena 100%. Kalau tak 100% buang-buang masa, tak akan pernah sampai kepada tujuan. Kita tidak akan pernah sampai kepada kebersihan jiwa. Buat 100%. Ya, hati kita kena ya, sepenuhnya bagi kepada Allah. Faqala ta'ala, dan Allah Subhanahu wa taala berfirman, wa yahdi ilaihi mayyudib. Allah Subhanahu wa taala bagi hidayah kepada seorang yang hendak kembali kepadanya. Wa qad tulibu bil ijtihadi. Dalam ayat ini mereka dituntut, diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk berijtihad. Wa qala ta'ala walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Dan Allah Subhanahu wa taala juga berfirman, orang-orang yang senantiasa bermujahadah untuk mencari redha dan cinta kami akan berikan jalan kami akan hidayahkan kepada mereka berbagai macam jenis jalan hidayah untuk kembali kepada kami.
Yudarrijuhumullahu ta'ala fi madarijil kasbi bi anwa'i riyadat wal mujahadat. Allah Subhanahu wa taala akan mengangkatnya secara berperingkat, ya, mengikut, ya, peringkat-peringkat kasab dia, peringkat-peringkat usaha dia, ya, melalui jenis mujahadah dan melatih diri. Jadi ada latihan dia bermujahadah. Wasahrir Allah dayaji diajir wa dham'i al-hawajir. Ya Allah. Malam tak tidur, siang pun berpuasa. Itu proses mujahadah dia, memang berat. Siang berpuasa, malam tak tidur. Bukan malam tak tidur sebab melototkan mata ke handphone, tapi beristighfar, berzikir dan lain sebagainya. Siang berpuasa, malam beribadah. Allahu Akbar. Yataqallabuna fi ramda'il iradah. Mereka senantiasa terombang-ambing dalam menghancurkan keinginan mereka. Mereka berusaha untuk menghancurkan keinginan mereka, iradah mereka. Yakhrujuna min kulli ma'lufin wa 'adah. Mereka keluar daripada kebiasaan-kebiasaan dan kecenderungan-kecenderungan dirinya. Keluar daripada kebiasaan-kebiasaan buruk dia. Biasa banyak tidur, kena keluar daripada kebiasaan itu. Biasa banyak makan, kena keluar daripada kebiasaan itu dengan cara berpuasa. Biasa banyak ramai kawan, kena keluar daripada kebiasaan itu dengan cara beruzlah, mengasingkan diri sementara masa. Terbiasa banyak cakap, kena senyap, diam. Ya, macam itu. Itulah cara dia. Kalau kita tak buat, tak boleh. Wahiyal inabatul lati syarataha al-haqqu ta'ala lahum, dan itulah yang merupakan inabah yang disyaratkan oleh Allah Subhanahu wa taala ke atas mereka sehinggalah mereka boleh sampai kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa ja'ala al-hidayata ma'rufatan biha, dan Allah Subhanahu wa taala telah menjadikan hidayah ini merupakan sesuatu yang ma'ruf, yang dikenali, ya, dengan inabah itu. Maknanya seorang itu dikira telah mendapatkan hidayah daripada Allah untuk mengenali Allah bila mana telah pun memulakan langkah dia menuju kepada Allah. Wa hadhil hidayatu ayatan hidayatun khassah, dan hidayah yang disebutkan dalam ayat ini adalah hidayah khas. Ya. Lianna hidayatun ilaihi subhanahu wa ta'ala ghairul hidayatil ammah. Sebab hidayah yang dimaksud dalam ayat ini adalah hidayah menuju kepada Allah, bukan hidayah mendapatkan hidayah macam biasa, mendapatkan iman. Tetapi yang dimaksud hidayah di sini adalah seseorang yang mendapatkan iman dan juga mendapatkan petunjuk untuk kembali kepada Allah melalui jalan suluk, melalui jalan tarbiyah sufiyah. Allati hiya tahaddi ila amrin wa nahyin, yang merupakan, ya, menunaikan perintah dan menjauhkan diri daripada larangan-larangan Allah Subhanahu wa taala. Bimuqtadal ma'rifatil awwaliyah, mengikut tuntutan ma'rifah, ya, awaliyah. Ma'rifah awaliyah ini maknanya ma'rifah kita kepada Allah Subhanahu wa taala ketika masih di alam zarda, alam arwah dulu. Alastu bi rabbikum qalu bala syahidna. Wa hadha halul muhibbi saliki alladhi sabaqa ijtihaduhu kashfahu. Dan inilah hal keadaan seorang pecinta yang salik, yang mana usaha mereka mendahului, ya, kasyaf mereka. Wa hadha athmaru wa akmalu minal awal. Dan peringkat ini lebih berfaedah, lebih sempurna dibandingkan peringkat yang pertama. Ya, jadi peringkat yang kedua ini lebih sempurna sebab kehidupan dia normal. Ya, nampak macam orang biasa, tetapi dia adalah seorang yang istimewa di sisi Allah Subhanahu wa taala. Ya. Sekarang terpulang kepada diri kita. Kita nakkan Allah. Oke, nakkan Allah tak boleh setengah-setengah hati. Kita kena bagi seluruh hati kita kepada Allah Subhanahu wa taala, fokus kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau setengah-setengah tak boleh. Buang-buang masa. Kita kalau mencintai seseorang, tak kalah kita nak cinta itu setakat 50% kan. Kita nak cinta itu 100%. Apatah lagi Allah Subhanahu wa taala, sudahlah Allah yang menciptakan kita, Allah yang bagi rezeki kepada kita, Allah yang melindungi kita, menjaga kita. Kenapa pula masa kita kita nak bagi cinta separuh-separuh kepada Allah? Maknanya, ya, hamba gila lah itu, yang tak pandai berterima kasih kepada Allah. Bagi hati itu 100% untuk Allah Subhanahu wa taala dalam melalui proses. Fokus kepada Allah, fokus kepada Allah. Sekejap ya sebenarnya perjalanan menuju kepada Allah. Janji kita fokus, ikhlas dan jujur. Tapi kalau kita tak fokus, walaupun 1000 tahun kita menuju kepada Allah, kita tidak akan pernah sampai.
Wallahu a'lam bissawab. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim 'adada ma wasi'ahu ilmullah. Ya. Kita ambillah peluang kita selagi kita masih hidup untuk kembali kepada Allah. Kita akan menyesal dengan air mata darah di akhirat nanti ketika mana penyesalan itu tak guna. Kalau sekiranya umur kita sampai esok kan, tapi hari ini kita memulakan perjalanan menuju kepada Allah, kita kembali kepada Allah dengan kesungguhan dan kejujuran hati, walaupun secara zahir kita belum sampai kepada tujuan, tapi di sisi Allah Subhanahu wa taala telah pun dicatat sebagai seorang yang telah sampai kepada tujuan. Sebab Allah Subhanahu wa taala melihat kepada niat dan usaha kita. Janji ada niat dan kita berusaha. Walaupun tak sempurna di dunia ini, Allah akan sempurnakan di akhirat nanti berkat syafaat daripada baginda sallallahu alaihi wasallam. Tapi orang yang tak memulakan perjalanan dengan bersungguh-sungguh 100% hati dia kepada Allah Subhanahu wa taala, di akhirat nanti akan dibangkitkan bersama orang-orang awam kalau sekiranya dia meninggal dunia dalam keadaan beriman. Allah baginda sallallahu alaihi wasallam bagi syafaat. Macam mana nak bagi syafaat? Syafaat itu kan macam jahitan, macam orang yang menjahit. Kita boleh menjahit menjahit kain yang koyak bila mana ada kain kan, kain itu wujud. Masalahnya kain tak wujud, macam mana nak jahit? Kita tak ingin kepada Allah, atau kita nakkan Allah tapi setengah-setengah, separuh hati. Ya kan? Baginda sallallahu alaihi wasallam nak bagi syafaat itu macam mana? Allah Subhanahu wa taala tak terima hati yang separuh-separuh aja. Kalau seseorang telah berniat ikhlas, jujur kepada Allah, nak bagi seluruh hidup dia untuk Allah, berusaha dengan niat dan cara yang betul mengikuti syariat, dan ternyata sebelum dia sampai, dia meninggal dunia, Allah dah catat, oh kamu dah sampai dah sebenarnya. Sebab apa? Kamu telah berniat dengan niat yang betul, kamu telah serahkan hati kamu 100% dan kamu telah pun berusaha. Walaupun usaha kamu ini setakat baru 50%, baru 5%. Tapi Allah dah cakap, oke, saya terima dah. Allah maafkan. Lepas itu pula baginda sallallahu alaihi wasallam akan datang bagi syafaat. Ya Allah,